Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mahu isu pembayaran royalti bagi mereka yang bergiat dalam industri perfilman dilihat semula. Perdana Menteri berkata isu itu pernah dibincangkan ketika beliau memegang jawatan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna. Malah katanya dalam tempoh sama, Akta Hak Cipta berjaya dipinda bagi memberi royalti kepada penyanyi dan komposer. Beliau berkata demikian dalam ucapan penutupan program eksplorasi komuniti kreatif keluarga Malaysia, Ekspresi Advinas di Ampang pada Isnin. Dan waktu itu juga saya mengunjukkan satu komiti yang mana wakil daripada perfilman pula dan drama. Ya, waktu itu saya ingat lagi Suhaimi Baba waktu itu. Ya, dalam komiti untuk melihat kepada industri perfilman pula. Sebab kalau artis, penyanyi dan komposer mendapat royalti setiap kali lagu dikeluarkan, tetapi dari segi perfilman hanya dibayar one off sewaktu berlakon, one off, walaupun filem tersebut ditayangkan berkali-kali, beratus-ratus kali, tidak ada royalti kepada pelakon-pelakon ataupun penerbit-penerbit dan sebagainya. Pengarah-pengarah filem tidak dapat. Jadi waktu saya menjadi Menteri Kabinet, kita baru bermula mengadakan perbincangan. Saya ingat Zaidi pun ada ketika itu. Zaidi pun ada perbincangan ketika itu. Saya harap perkara tersebut boleh dilihat kembali bagi menjaga kepentingan pelakon-pelakon, penerbit-penerbit, pengarah-pengarah dan siapa saja yang terlibat dalam aktiviti perfilman ini.